Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda sedang menonton Buletin Awani bersama saya Adila Azam. Baik, pilihan raya kecil PRK N49 Sungai Kandis pada 4 Ogos ini akan menyaksikan pertembungan tiga penjuru antara Parti Keadilan Rakyat PKR, Barisan Nasional BN dan Parti Bebas yang melibatkan calon PKR Muhammad Zawawi Ahmad Mugni, calon BN Datuk Lokman Nur Adam dan calon Bebas K. Murti. Pengumuman senarai pencalonan itu dibuat pegawai pengurus pilihan raya SPR PRK Sungai Kandis Dato' Ahmad Zaharin Muhammad Saad di Dewan Besar Tanjung Majlis Bandaraya Shah Alam Seksyen 19, 10 pagi tadi. Ahmad Zawawi menyerahkan borang pencalonan pada jam 9.08 pagi. Manakala Dato' Lokman menyerahkan borang pencalonan pada 9.09 pagi. Murthy pula menyerahkan borangnya pada 9.35 pagi. Bagaimanapun, Parti Rakyat Malaysia PRM yang dikatakan akan meletakkan calon membatalkannya walaupun telah hadir di dewan berkenaan. PRK Dun Sungai Kandis diadakan berikutan kematian penyandangnya Mat Suhaimi Syafi'i akibat kanser limfoma pada 2 Julai lepas. Dengan ini saya mengumumkan bahawa calon-calon yang disahkan bertanding dalam bahagian pilihan raya Dewan Undangan Negeri N49 Sungai Kandis adalah seperti berikut. 1. Datuk Lokman Nur bin Adam daripada BN. 2. K. Murti PJK daripada Bebas. Dan 3. Muhammad Zawawi bin Ahmad Mukhni daripada PKR. Bagi maksud pilihan raya ini, hari mengundi akan diadakan pada 4 Ogos 2018. Pusat-pusat mengundi akan dimaklumkan seperti di borang 8, iaitu notis pilihan raya yang dipertandingkan yang akan diwartakan dan dipamerkan di pusat pengundian yang telah ditetapkan.